tengok perangai mereka ini. Pada akhir tahun 2011, Apa kamu? Bagi saya. Undang-Undang Bagi saya tarik Pindaan baru. Kedaulatan kami pertahankan. Di media sosial, terkadang kita melihat komentar warga Malaysia pada video yang menyangkut Papua Merdeka. Mereka nampaknya sangat bersemangat mendukung gerakan tersebut. Namun, di sana juga lupa bahwa ada wilayah yang ingin memerdekakan diri dari Malaysia, yaitu wilayah Sabah dan Sarawak. Malahan, masalah di Malaysia lebih parah dari apa yang ada di Indonesia. Warga Sabah dan Sarawak kerap didiskriminasi secara karakter. Bukan seperti di Indonesia, yang biasanya timbul karena ada sebab akibat perselisihan terlebih dahulu. Di Malaysia sendiri, rakyat Sabah dan Sarawak seakan-akan menjadi bagian terpisah dari Semenanjung. Sehingga rakyat Sabah dan Sarawak pun tidak puas dengan perlakuan yang mereka terima. Baik dari segi konstitusional, maupun stigma pandangan dari masyarakat Semenanjung. Bahwa selama ini, kadang-kadang dalam Facebook pun orang Sabah dihina, bah. Dia bilang kamu tinggal atas pokok lah. Kamu ini orang yang ketinggalan macam-macam. Walaupun berbagai penghinaan diterima, kami terima dengan baik. Kami tahu kelemahan kami, kekurangan kami selama ini di dalam negara ini. Kalaulah sekiranya semua hasil minyak kami yang peroleh, minyak kami boleh dapat lebih daripada 60 bilion setahun. Daripada 300-400 barrel minyak dalam setong dalam satu hari, kita akan punya uang berbilion-bilion untuk negeri Sabah. Tapi kenapa kita mundur? Karena hasil kita diangkut ke tempat lain. Jadi sebab itu bersikap adil lah kepada negeri Sabah, para rakyat negeri Sabah. Dan sebab itu kita minta supaya pertimbangan yang lebih adil kepada Sabah dan Sarawak. Supaya kami juga dapat berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan rakan-rakan di Semenanjung. Saya sudah katakan perkara ini daripada 2018 dan saya minta supaya kerajaan persekutuan, siapapun parti, siapapun pemimpin harus tunaikan apa yang telah dipersetujui. 2018 saya katakan 100 tahun daripada sekarang pun Sabah, Sarawak tidak akan dapat kejar kemajuan negeri Semenanjung. Warga asing yang klaim dia warga Malaysia tak ngaku orang Indonesia. Saya boleh je cakap bahasa Melayu. Saya kalau dengan member pun saya cakap bahasa Melayu. Kalau saya cakap dengan orang luar pun saya cakap bahasa Melayu. Cuma konten saya bercakap bahasa Indonesia. Sebab apa? Sebab saya mengaku yang saya ni memang keturunan Indonesia. Mak dengan ayah saya orang Indonesia. Jadi apa salahnya kalau saya nak buat konten, saya nak cakap bahasa Indonesia. Kadang saya buat live, orang tanya, Ira ni orang Sabah ke? Ira ni orang Indonesia ke? Ira ni orang mana? Kalau saya cakap bahasa Sabah tu, ya itu cuma iseng-iseng aja. Saya ni bukan orang Sabah gitu. Ya tapi kalau mau cakap Sabah juga enggak apa-apa, juga boleh juga kan? Boleh je kalau saya mau cakap bahasa Sabah. Ya, kerana saya suka tu sama orang Sabah-Sabah. Lagi-lagi sama laki-laki tu orang Sabah tu saya suka. Muka-muka jenis saya suka. Saya suka sama gaya-gaya cewek-cewek, wanita-wanita yang ada di Sabah tu. Saya suka. Ya jadi enggak masalah kalau saya mau ngomong bahasa Indonesia, saya mau ngomong bahasa Sabah, saya mau ngomong bahasa apa itu, ya enggak jadi masalah gitu. Yang jadi masalahnya sekarang ini raya haji, Mbak enggak dapat hati ayam. Bukan hati ayam, hati manusia. Bukan, hati dagingnya lembu, daging sapi. Tuan Speaker, buat kali ketiga Tuan Speaker menolak usul yang saya bawa di Dewan Rakyat ini tentang tuntutan suluk. Saya cukup hairan. Saya mau tanya dengan Kerajaan Persekutuan, sampai tahap apa yang kamu mau membolehkan supaya bahas ini dibolehkan? Tuntutan ini dibolehkan, dibahas dalam Dewan ini. Ini soal kedaulatan negara, bukan soal remeh-temeh. To what extent? Pasal Sabah kah kamu tak peduli? Sebab ini suluh dia tuntut Sabah saja, bukan negeri-negeri lain. Kata belon. Hutan pun soal rakyat, soal negara. Ya. Apa cerita hutan ini kedaulatan negara yang tercemar, Bani? Sabar dulu. Mana Akta ini dibuat bagi maksud menggalakkan keseragaman undang-undang. Jangan sampai Sabah nanti pula tergadai baru kamu bergerak. Tuan Speaker, mana lagi penting kedaulatan negara kah hutan sekarang ni? Mana lagi penting kedaulatan negara kah hutan sekarang ni? Bersetuju supaya kehadiran sumber asli dan alam kita yang kini dipakai Kementerian Tenaga dan Sumber Asli serta Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia
untuk menyemak Yang semula penting dan betul, Sabah ataupun perkemaskan hutan untuk lebih penting. Akibat ketidakseimbangan dari segi pembangunan dan ekonomi, maka ribuan anak muda Sabah merantau ke tanah Melayu untuk mencari rezeki. Walhal kalau Malaysia Agreement ditunaikan, tidaklah kami ini susah-susah merantau. Seperti kes yang tular baru-baru ini, seorang anak perantau Sabah asal Tawau yang mencari rezeki di Kasari hanya kerana dia seleng Sabah. Kena fikir orang luar. Perkara yang paling menyakitkan hati orang Sabah bila dia kena tanya, kenapa bahasa kau lain? Kau tahu rasa dia macam mana? Macam kau orang asing bah. 60 tahun sudah Malaysia ini lahir kerana penyertaan Sabah. Apa? Sabah ini tidak diktirafkah? Give us some respect. Walaupun kawan-kawan kami hanya pekerja rendah. Ingat ini, sejahteranya Melaya hari ini kerana hasil bumi Sabah dan Sarawak. Tiada Sabah, tiada Sarawak, tiada Persekutuan Malaysia. Ingat itu. Saya ingin berpesan kepada mana-mana pihak, jangan kita labelkan orang ini kafir, orang itu pengkhianat, orang itu tidak baik, orang ini tidak baik. Saya ingin berpesan kerana saya kafir inilah yang membantu ada di antara anda yang menjadi dan merasa menjadi kerajaan. Saya amat tersinggung dengan sebutan itu kerana saya sebagai rakyat Malaysia, saya tidak pernah mengganggu-gugat hak mana-mana rakyat Malaysia. Dan kita harus belajar. Saya ingin berpesan kepada mana-mana pihak, sebab di mana-mana negara, walaupun mereka majoriti ataupun minoriti, kalau mereka sudah tertekan pada tahap yang begitu tinggi, mereka juga boleh menjadi seorang perusuh, menjadi seorang pembunuh dan menjadi seorang pemberontak. Jadi jangan kita mengapi-apikan semangat kebencian itu, kerana ia bisa menghancurkan negara kita yang kedil ini. Dan kita harus mengingati bahawa kita telah menubuhkan Malaysia ini dengan Sabah, Sarawak dan Semenanjung. Negara ini bukan saja dimiliki oleh orang-orang Melayu. Orang Melayu mengatakan tanah Melayu itu milik mereka. Yes, that is your right. But Sarawak I'm one of the Dayak majority. I can say that partly 1/3 of Malaysia is belong to us. So, kenapa kita perlu bergaduh? Kenapa kita perlu berbicara mengenai perkara ini? Kerana ia tidak mendatangkan kebaikan. Why don't we discuss about things that bring progress to our country? What are we doing? So saya minta semua rakyat Malaysia, sama ada pembangkang ataupun kerajaan, walk the talk and do the right thing for our country. Sedikit dari saya cuma ingin mengajukan pertanyaan kepada kerajaan Malaysia, sama ada Sabah ini masih relevankah kepada kerajaan Malaysia? Kita mau tanya, kenapa asal-usul Sabah kita selalu dinafikan? Tapi hasil kekayaan Sabah selalu diambil, dibawa ke sini untuk membangunkan persekutuan Malaysia. Tapi Sabah tetap miskin dan mundur, dibiarkan, dan keselamatan Sabah selalu diperolok-olokkan, dipersendahkan. Jadi kita mau tanya kerajaan Malaysia, adakah Sabah ini masih penting, masih relevan untuk berada dalam Malaysia? Itu saja, terima kasih.